Nama saya Maria Chin Abdullah. Saya adalah Ahli Parlimen untuk Petaling Jaya di Malaysia. Gambar ini bagi saya harapan. Harapan kerana ramai beratus ribu orang dan rakyat Malaysia keluar di jalan raya untuk memberi sokongan kepada sesuatu tujuan, iaitu untuk mengadakan pilihan raya yang bersih dan adil. Saya dulu adalah pengurusi bersih sesuatu gabungan untuk pilihan raya bersih dan adil. Dan beberapa kali kita telah mengadakan perhimpunan dan tiap-tiap kali rakyat Malaysia yang bagi kita sokongan, yang bagi kita harapan bahawa kita boleh membawa agenda reformasi kepada negara ini. Dan pada 9 hari bulan Mei tahun 2018, mereka rakyat Malaysia yang mengundi dan bagi harapan dan membawa perubahan bahawa kita sekarang ada kerajaan yang baru yang yang akan memperjuangkan agenda reformasi yang kita dah janji kepada rakyat. Dan saya ada harapan bahawa kerajaan baru ini akan menunaikan perjanjian mereka untuk membina sebuah negara Malaysia yang baru yang menghormati hak asasi manusia dan juga demokrasi di Malaysia. Sekian, terima kasih.